Ada ID semua. Confirm. Betul-betul dekat objektif. Okay, I. Mak, ada red wire, blue wire. Nak bagi mampus. Kalau abai kan tak boleh. Abai kan boleh kot. Okay bang, saya memandangkan tim merah paling menyelah, pilih wayu merah. Confirm? Confirm. Kunci bang, kunci. Saya kunci diri ini. Saya tak cahaya lah merah. Betul. Anda pasti. Jangan ambil biru sebab biru ada asus. Anda pasti. Okay eh, potong eh. Kunci bang, kunci. Potong, potong. Kalau salah, kalau salah kamu Syam. 1, 2, 3, cut. Abang Syam, dengar cakap saya Abang Syam. Dengar-dengar cakap ni, gori. Gori ni. Aduh. Sweet. Dah pandai aku cakap percaya apa saja yang gori cakap. Saya cakap aku. Aku tim biru. Asa tipu eh. Eh, Abang Syam pakai thermal. Kalau merah dengan biru, dia tak dapat beza. Yelah tu. Mana macam bang, siap macam. Masih hidup dia. Tahu.